kisah ini. Roland Robert, Tresia Leonie binti Anselmus, Hernani binti Jacqueline. Salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan. Anda bersama saya, Tresia Leonie Anselmus, dalam rancangan Sispa di Hatiku. Hari ini kita akan membahaskan tentang topik, yaitu kepatahan dan rawatan, di mana kepatahan ini definisinya ialah terputusnya kesinambungan tulang apabila kita mengalami sebarang kepatahan. Saya akan membawa Anda dengan lebih dalam tentang topik yang akan kami bahaskan, yaitu bersama Encik Roland, Cik Hernani, dan juga Cik Charlene. Cik Hernani, patah mempunyai dua kategori, yaitu patah terbuka dan patah tertutup. Bolehkah Cik Hernani menjelaskan dengan lebih mendalam tentang patah tertutup dan patah terbuka? Silakan Cik Hernani. Terima kasih atas soalan yang dikemukakan. Kita dapat melihat kepatahan melalui dua keadaan, yaitu patah tertutup dan patah terbuka. Patah tertutup ialah tulang mengalami kepatahan tetapi tidak terlihat daripada luar atau kulit tidak mempunyai luka. Yang manakala patah terbuka ialah tulang mengalami kepatahan yang kita boleh lihat daripada luar kerana kulit mengalami luka. Terima kasih atas penjelasan Cik tadi. Sekarang saya ingin menjemput rakan setugas saya, yaitu Cik Charlene, untuk menanyakan soalan yang seterusnya. Silakan Cik Charlene. Terima kasih Cik Tresia. Soalan seterusnya, apakah punca berlakunya kepatahan yang dialami oleh seseorang individu? Bolehkah Encik Roland jelaskan? Terima kasih Cik Charlene. Sebelum itu, saya ingin memberitahu bahawa terdapat 4 punca utama berlakunya kepatahan, yaitu tekanan langsung, tekanan tidak langsung, twisting force, dan osteoporosis. Oh, terdapat 4 punca. Terima kasih Encik Roland atas penjelasan yang sungguh menarik. Dipersilakan Cik Tresia untuk soalan seterusnya. Ya Cik Charlene, nampaknya Cik Hernani kita sudah tidak sabar untuk menanti soalan dari kita. Baiklah Cik Hernani, dalam kepatahan mestilah mempunyai jenis-jenis kepatahan yang akan berlaku. Bolehkah Cik Hernani memberitahu apakah jenis-jenis kepatahan yang akan berlaku sekiranya berlaku sesuatu kemalangan terhadap diri kita? Silakan Cik Hernani. Ya, terdapat 6 jenis kepatahan yang berlaku di bahagian tulang. Kepatahan yang pertama ialah patah lurus, yaitu kepatahan yang berbentuk lurus di sepanjang tulang. Kepatahan yang kedua ialah patah serong, yaitu kepatahan yang berbentuk diagonal sepanjang tulang. Kepatahan yang ketiga ialah patah spiral yang berlaku disebabkan oleh twisting force. Selain itu juga puan, terdapat juga jenis kepatahan seperti patah tebu, yaitu jenis kepatahan ini ialah patah yang tidak sempurna atau bahagian patah yang tidak terputus sepenuhnya, dan seterusnya patah beralih, yaitu keadaan fizikal tulang yang tidak seperti biasa atau terdapat luka terbuka pada kawasan patah. Wah, nampaknya Encik dan Cik kita ini semakin bersemangat. Seperti yang Encik dan Cik jelaskan tentang jenis kepatahan, terdapat juga jenis kepatahan, yaitu kepatahan melintang atau transverse, yaitu patah secara lurus melepasi tulang. Nampaknya pembahasan topik kita pada hari ini sungguh meriah. Saya juga ingin menjelaskan sedikit tanda kepatahan, yaitu tanda kesakitan, di mana mangsa akan mengalami kesakitan disebabkan oleh tisu yang tertekan atau tertusuk tulang yang patah. Mangsa juga akan mengalami
lebam atau bengkak yang disebabkan oleh saluran kapilari, mengalami kecederaan di kawasan yang mengalami kepatahan. Ada yang saya tertinggal? Maafkan saya. Selain daripada tanda-tanda kepatahan yang dinyatakan tadi, terdapat juga dua tanda kepatahan yang lain, yaitu perubahan warna dan bentuk fisikal. Bagi perubahan warna, tangan ataupun mana-mana bahagian yang mengalami kepatahan akan kelihatan lebam ataupun biru kehitaman di bahagian kulit. Bentuk fisikal pula akan mengalami perubahan. Cara untuk melihatnya ialah kita bandingkan tangan yang mengalami kepatahan dan tangan yang tidak mengalami kepatahan. Biasanya, tangan yang mengalami kepatahan akan kelihatan lebih besar ataupun mengalami bengkak. Ya. Ya, Cik Ernani dan Cik Tersia. Tanda kepatahan yang lain yang boleh kita kenal pasti juga adalah seperti bunyi patah, yaitu bunyi yang dihasilkan apabila tulang retak atau patah, dan yang seterusnya tulang yang terkeluar, yaitu bahagian tulang yang patah terkeluar pada permukaan kulit manusia. Encik dan Cik, seperti yang kita tahu, imobilisasi ini adalah satu kaedah untuk mengurangkan pergerakan di kawasan yang mengalami kepatahan. Ya, imobilisasi ini ialah satu kaedah di mana kita coba untuk mengurangkan kesakitan mangsa serta mengurangkan risiko kecederaan yang lebih teruk dan melarat. Selain itu juga, imobilisasi ini adalah kaedah untuk memudahkan pergerakan pemindahan mangsa. Apabila kita mengalami sebarang kepatahan, adalah wajar untuk kita menggunakan splint. Splint ialah sejenis alat yang digunakan untuk menyokong anggota badan yang mengalami kepatahan atau terselio. Splint boleh diperbuat daripada bahan yang keras seperti kayu, kotak tebal, dan juga termoplastik. Apa yang ingin saya tanya, mengapakah kita perlu menggunakan splint apabila kita mengalami sebarang kemalangan atau kecederaan? Izinkan saya untuk menjawab soalan itu. Kenapa kita perlu menggunakan splint? Ialah untuk menyokong dan mengurangkan rasa sakit pada bahagian sendi serta menghadkan pergerakan bagi proses penyembuhan pada bahagian yang cedera dan juga untuk melindungi otot yang cedera. Terdapat 3 jenis splint yang selalu digunakan, yaitu yang pertama neutral splint, dan yang kedua improvised splint, dan yang terakhir fixation splint. Cik Ernani, bolehkah kami tahu bagaimana kita mau membuat rawatan awal tanpa mempunyai bahan-bahan yang mencukupi? Silakan Cik Ernani. Ya, saya telah menyediakan satu video bagaimana merawat atau membuat rawatan awal kepatahan yang tidak mempunyai bahan-bahan yang lengkap. Mari kita saksikan.
penghujung topik kita pada hari ini. Bolehkah kami tahu apakah komplikasi daripada kepatahan yang berlaku? Komplikasi kepatahan yang berlaku terhadap diri kita mungkin akan bermasalah seperti kerusakan saraf, kerusakan vaskular, kecacatan kekal, jangkitan tulang, fat imbalance, dan Compartment syndrome. Berdasarkan perbincangan kita dapat melihat bagaimana kepatahan itu berlaku, jenis-jenis kepatahan, dan tanda-tanda kepatahan dan rawatan awal kepatahan. Kita juga dapat melihat betapa pentingnya rawatan awal kepatahan bagi mengelakkan kerosakan saraf, kerosakan vaskular dan kecacatan kekal. Oleh itu, setiap daripada kita perlu belajar bagaimana membuat rawatan awal kepatahan sebelum membawa mangsa ke hospital. Kita sudah sampai ke penghujung rancangan kita pada hari ini, yaitu Sispa di Hatiku. Sebelum itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Roland, Cik Ernani dan juga Cik Charlene atas pembahasan topik kita pada hari ini, yaitu kepatahan dan rawatan. Semoga mereka yang di luar sana dapat memahami serta mengetahui dengan lebih dalam tentang kepatahan dan rawatan. Izinkan kami untuk mengundur diri sekiranya ada tersilap kata mohon diperbaiki. Saya Tresia Leonie Anselmus, pengacara Anda pada hari ini, ingin mengucapkan sekian dan terima kasih. Semoga kita berjumpa lagi, jaga diri walau di mana saja Anda berada.